Laman sejahtera kepada guru-guru SMK Muhammad Khalid yang berdedikasi. Nama saya Darshan Sai dan saya dari kelas 5 Physician. Tahun ini saya tercalon untuk AJK tertinggi bagi kelab bahasa Tamil. Saya ingin memulakan dengan kelebihan saya. Saya ialah seorang pendengar yang baik. Saya sentiasa akan mendengar pendapat seseorang dan menghormatinya. Saya juga seorang yang tidak mudah berputus asa. Saya mencuba sehingga saya mencapai kejayaan dalam sesuatu perkara tersebut. Pengalaman yang menarik dalam kelab bahasa Tamil bagi saya adalah aktiviti menghasilkan barang-barang ataupun produk daripada bahan dikitar semula bersama rakan-rakan ataupun ahli kelab yang lain. Pengalaman seterusnya ialah perkongsian idea ataupun pendapat tentang sekolah kita dan juga tentang kawan yang kita berjumpa di sekolah. Jika saya menjadi AJK Kelab Bahasa Tamil, saya sentiasa akan memastikan semua ahli Kelab Bahasa Tamil hadir dan juga melibatkan diri dalam semua aktiviti yang dijalankan dalam Kelab Bahasa Tamil supaya mereka dapat memperoleh kebaikan daripada aktiviti-aktiviti yang telah dijalankan. Saya juga akan memberikan taklimat ringkas tentang Kelab Bahasa Tamil seperti saya akan berkongsi informasi-informasi yang asas tentang bahasa Tamil kepada ahli-ahli kelab bahasa Tamil supaya mereka dapat menambahkan ilmu pengetahuan mereka. Seterusnya, saya akan menjalankan pelbagai aktiviti yang berfaedah dan juga menarik untuk ahli-ahli kelab bahasa Tamil seperti pertandingan bercerita, menghasilkan pantun dan juga menyanyi. Saya juga akan mendengar pendapat ataupun idea daripada salah satu wakil daripada setiap tingkatan untuk memastikan semua aktiviti yang telah dijalankan memuaskan hati semua ahli kelab bahasa Tamil. Tambahan pula, saya akan berjumpa dengan guru penasihat kelab bahasa Tamil untuk mendapatkan idea bagi penambahbaikan. Saya juga akan berjumpa dengan semua ahli kelab bahasa Tamil, terutamanya dengan ahli kelab bahasa Tamil tingkatan 1 untuk memastikan mereka berada dalam keadaan yang selesa dan juga baik dalam kelab bahasa Tamil. Dan juga memastikan mereka tidak dihadapi dengan apa-apa masalah dalam kelab bahasa Tamil. Pencapaian yang saya telah mencapai dalam kelab bahasa Tamil adalah saya dapat menghasilkan produk ataupun barang-barang daripada bahan dikitar semula bersama ahli-ahli kelab bahasa Tamil yang lain. Saya juga dapat bercakap dengan berani tentang sesuatu topik secara spontan dan baik di hadapan semua ahli kelab bahasa Tamil yang lain. Sumbangan yang saya telah beri dalam kelab bahasa Tamil adalah saya pernah menghasilkan barang-barang ataupun produk-produk daripada bahan dikitar semula bersama ahli kelab bahasa Tamil yang lain. Dan saya juga pernah berkongsi pengalaman saya di SMK Muhammad Khalid dan juga tentang kawan-kawan yang saya telah berjumpa di SMK Muhammad Khalid dengan kelab bahasa Tamil yang lain. Saya pernah melibatkan diri dan mengambil bahagian dalam segala aktiviti yang telah dijalankan dalam kelab bahasa Tamil sebelum ini. Saya berharap agar saya akan memegang jawatan AJK dalam kelab bahasa Tamil dan akan melaksanakan tugas saya dengan sepenuh hati saya. Sekian, terima kasih.